I don't have two. Mami's got the rest of one. Backend lost your super lah. Oh. Mata tunjuk kau jangan pakai logo. What the hell? Wei nak cepat lah jauh ada tengah tu. Aku nak buat apa? Mampus aku. Turun bodoh. Mampus aku. Tali je tu. Oh, kau stick eh.